kita dah Maaf habis kerja, terlupa kita buka nak balik. audio. So jom kita balik. Besok kita nak gi camp. Jom naik kereta. Dalam perjalanan ke rumah. Apa nih? Kesiannya jom ikut akak balik. Cepat naik. Ye betul nih. Dah masuk cepat. Sini akak tunjuk bilik awak. Nih bilik awak. Nih tandas nanti awak mandi, oke? Nih bilik akak. Kita nak mandi jap. Dah siap mandi. Kita nak ganti baju. Oke, lokot baju nih. Kita nak panggil adik. Mana dia? Kenapa tidak ada di bawah kot? Ini dia. Kenapa tidak ganti baju? Oh, jom pergi beli baju. Keluar cepat. Kunci dulu. Nanti kita pergi taman. Tidak mengapa akak ada. Kita beli baju dulu baru ke taman, oke? Sudah sampai. Nak beli baju yang mana? Yang ini. Pergi Yang cari i- dulu yang lain. Beli 3 aja. Sedang mencari baju. Seluar beli 3 juga. Sedang mencari seluar. Masuk sana dalam kereta. Kita borong semua aja. Tidak ada orang, letak aja duit di atas meja.
Akak nak letak baju di bonet. On the way ke rumah. Sudah sampai di rumah. Masuk cepat. Pergi salin baju baru kita pergi taman. Esden pikir untuk masak apa? Masak ayam black pepper aja. Sudah jadi ayamnya. Kita bagi tempat tidur di ruang tamu. Adik sini turun akak masakan. Ayam black pepper. Adik sini turun makan akak masakan. Sini turun nanti ayamnya tidak sedap. Bukan di situ. Sudah habis. Jom pergi ke taman. Cepat. Kunci rumah dulu, guys. Mesti nyanyi lagu Teletubbies. Akak tidak pernah dengar lagu Teletubbies. Dalam perjalanan ke taman. Jom main cuma 10 min. Sini naik ke akak. Kita naik buayan. Hati-hati. Akak naik juga. Asok kita ke naik kapal terbang. Sini naik akak. Kamu harus ke dekar. Sini masuk. Kamu tidur di dekar, esok akak bawa kamu ke camp. Jangan nangis ya. Bye-bye. Dalam perjalanan ke rumah.
Apa ini? Kita tutup lampu semua bilik. Kita ganti baju tidur. Tutup lampu dulu. Asok bangun pukul 12. Jom mandi. Sejuknya. Sudah siap. Sudah pakai baju. Tutup lampu dulu. Perjalanan keluar rumah. Kunci dulu. Kita naik motor aja. Yang boleh 2 orang. Yang mana ya? Yang ini aja. Jom ke Dekar. Dalam perjalanan ke Dekar, sudah sampai di Dekar. Adik kenapa belum mandi? Pergi mandi sekarang. Cantik juga Dekar nih. Sudah siap. Jom pergi naik kapal terbang. Naik cepat. Kita naik pergi mana? Kita nak naik kapal terbang. Sudah sampai turun cepat nanti, kapal terbang tinggal kita. Kamu naik stroller ya? Akak tak nak bawa ini. Naik cepat. Nasib baik kita awal. Tidak payah beratur. Kamu masuk dulu, Dik. Kamu pergi makan dulu sana, nanti kamu lapar. Berpikir siap yang kontrol kapal terbang ini. Macam tidak ada yang kontrol tapi, kapal terbang sudah berlepas. Tidak ada. Tidak mengapa aku boleh membawa. Oke guys, sampai sini saja video kita. Sampai jumpa lagi.